Hai everyone, welcome to MacCom the podcast. Jadi kalau untuk diri sendiri, bila you yang besar, apa yang okay, so sekarang ni, kita dekat mana ni? Pulau Babi. Sekarang kita dekat Pulau Raja. Oh, kalau tengok dekat laut sekarang, nampak biru-biru ke hijau-hijauan tau. Memang cantik gila. Pasir pun tak ada hijau pun. Biru je. Ada dolphin tak? Okay, anyways. Hari ni kita punya guest, bukan seorang, bukan dua, bukan tiga, tapi ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dia kira dulu. 12 guest dan semua ni adalah ahli-ahli MacCom siswa. Very special tau. Ini yang VIP. Kita call seorang-seorang untuk panggil hari ni. Tapi itulah, kena duduk bawah, kesian diorang. So, before kita start, kalau korang tengok muka-muka diorang ni, ada yang muka yang korang biasa nampak, ada yang tak. So, apa kata korang perkenalkan diri korang semua dulu? Sebab kita ada influencer dah boleh. Gitu. Okay, kita start daripada kanan lah, lagi afdal, yang baju belang-belang tu. Merah-merah muka dia. Mic. Nama saya Norma Ansi. People call me Normie. Saya leader PR department. Amboi. Tak apa. Untuk sebentar lagi lah. Okay, saya ada faculty. Kalau you guys tengok, I dah tahu kan. Tidak lain, tidak bukan. MassCom. Ni lah budak-budak MassCom ni. Takutlah. Sorry. Kau tunggu kan? Personally. Tak apa, Iti. Duduk je. Biar dia je yang shock sendiri bangun. Sebab dia MassCom. Okay, my name is Iti. Hi, everyone. Okay. Bye. So, macam net-net macam ni. So, I daripada FSKM. Okay, FSKM. Tiba sangat. Ambalah. Benda. Okay, Iti from Department Photo Video and Photo and Videographer. Alright, so next, my name is Syahmi Fakri, better known as Doom. Semua panggil Doom lah. Doom Macale. Doom Macale. Sekarang dalam department graphic design. Okay. Dia kos apa? Lupa lah. Saya kos geometric science. Pandainya. Apa tu? Fancy nama. Oi, gitu. Okay, orang sebelah saya ni. Teruskan. Okay, assalamualaikum and hi guys. My name is Naif Safiuddin, but people call me Naif. Hi Naif. I am from College Alam Bina, Geometric Science, and currently in Photo and Videography Department. Yeah. Okay. Thank you, Naif. Yang cantik sebelah Naif. Terima kasih. Cantik. Hai, assalamualaikum. Welcome back to my channel lah. Waalaikumsalam. Nama I Adeline Izzati. Orang panggil I Adele. I daripada fakulti MassCom. Kacau shock sikit lah. MassCom. Lepas tu I treasurer. I duit tu I. Mata duitan. I nak orang kaya. Kau member topi tu. Hai semua. Nama saya Awi. Okay, saya dari fakulti Sains Komputer dan Matematik. Nama dulu. Nama kita tadi tak salah. Nama benar. Okay, nama saya Yusof Al-Kardawi. Mufti. Ni macam keturunan mufti. Dari fakulti Sains Komputer dan Matematik dan sekarang dalam departemen graphic designer. Graphic designer tu kau. Maaf. Sorry. Okay. Yang macam familiar kat sebelah Awi ni. Oh my god. Influencer, Swifties dan sebagainya. Para kotak. Ni yang terpaling Swiftie tu Yes. Swiftie. Okay, Swiftie nak bangang ke? Tak nak. Ada tiket lah. Ada mancing je suara.
Hai semua, aku Kashfi. Aku from Fakulti APB. Just do it, aku bro dari APB. Course English Communication under Graphic Design. Thank you. Baik dong aku nak. Baik influencer. Okay. Next. The VIP. So hi semua, nama saya Rizwan Naim bin Rudy. Orang panggil saya Naim. Umur saya 20 tahun. Okay. 21 dong. Okay, 21. I'm the president of MedCom. Dari Fakulti ASIS. Eh, mana boleh nampak dia? Tak ada lah, dari Fakulti MedCom juga. Oh, betul lah. Okay. Kasih syak juga. Kasih syak. Okay, yang bunga kat tengah-tengah ni. Hai semua. Nama saya Zairin Zulaika. Orang panggil saya Z. Z. ABCDFG. Saya dari Creative Writing and Faculty MedCom. MedCom juga Anissa? Hah? Ya ke? Asal ramai budak MedCom dalam ni. Oh. Tapi dia okey je kan? Dia normal je. Dia tak macam tu. Okey, yang tak berhenti cakap daripada tadi ni? Awak. Oh, saya. Diri lah. Lari satu kan. Lari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Amirul Haziq. Saya daripada engineering. Engineering. Saya daripada department photo and video. Viking. My turn now. Okay, hi everyone. So my name is Amirul, but since dekat dalam aku ada tiga Amirul, so dia orang panggil Mimi. Hi Mimi. So ada pada Faculty Engine. Amirul. Oh, okay. Eh, dengarlah dia cakap. Mimi lagi sekali lah. So ada pada Engine, and then nak cakap ke I MT? Cakap lah, kenalah flex. I adalah the secretary and also a leader for creative writing department. Aww. Okay, yang last kali tu. Hi. Okay, saya. Hi guys, saya Amir yang ketiga. Okay. Nama pun no, Amir Kemal Abu Yusof daripada Fakulti Sains Komputer dan Matematik. So, for now, I'm the department leader for photography and videography. Kenapa for now? For now. Korang akan kena pecat ke? For now. Stay tuned. Okay, you dulu. Hi, saya Arif. Okay, saya Fakulti Law. Hi, saya Arif. Budak kau memang macam tu. Okay, saya Arif, saya Fakulti Law. Dan patutlah saya di department creative writing. Budak bawah saya. Saya jawatan baru tapi nanti lah, stay tune. Saya rasa macam dah banyak kali dah saya record podcast ni kan. Dah banyak kali dah you guys tengok muka I lah. Tiber. Okay, so nama saya, nama I Nisa. Apa? Tak ada apa-apa. Nisa. Okay, nama I Nisa. I dari I Fakulti MedCom juga. Kasih syok. Evolution. Okay. And dalam MedCom ni juga I PR juga. PR tu apa? Public relation. Nak lebih-lebih nanti I explain, okay? Okay, so sekarang dah habis dah satu sem kami bermedcom bersama-sama. Kita soalan untuk diorang kan? Haa, tapi sebelum tu kan, kita ada soalan special untuk kita punya paling VIP kita. Mana? Cuba cari. Mana? So ni soalan untuk Mr. President. Begitu. So okay, so selepas rebrand MedCom ni bersama dengan rakan-rakan yang lain juga, so apa perasaan you bila you dah rebrand ni? And Siapa cakap? Siapa cerita? Apa yang you dengar? I dengar cerita.
yang before kita masuk, you judge kita dulu kak. I mean, no lah. You guys macam you guys pula dah. You macam yang kita ni selected lah kan gitu. So apa reasonnya dan apa perasaan you bila Medcom ni dah rebrand? Oh, okay lah. Tapi I think like the whole rebranding punya ni, korang macam dengar cerita asal usul korang kan. Kenapa korang di sini kan? Tapi macam actually macam asal usulnya is like me, Hasif and then Mirul. Kita orang lah yang macam apa orang kata banyak bincang about the rebranding of Medcom. I mean lah, Medcom is actually dah ada dari bila Mirul? Last year eh? Daripada last year. Tapi macam people waktu tu macam tak tahu what is Medcom and everything and yada-yada apa semua dia. Tapi one day tu tiba-tiba je macam I remember I call Hasif kan. I cakap macam, Hasif, tak boleh dulu kena macam ni. Kita kena buang semua orang. Kita kena tambah semua orang. Lepas tu kita kena buat benda lain. Kita kena buat podcast. Kita kena buat video. Kita kena ni. Itu macam random 2am punya thought. Sebab tu besok tu I bagi tahu Hasif. Lepas tu Hasif macam, ya doh. Tak tahu Hasif macam mana. Hasif is our vice president anyway. Dia tak ada. Lepas tu Hasif pun cakap macam, ya doh. Lepas tu start daripada tu macam, I asyik jumpa Hasif. Lepas tu macam kita start rebranding and then we started to give names and everything. Memang macam orang cakap macam, oh kenapa Medcom tak ada interview kan? Tapi we always use this metaphor macam, kalau korang baru start business, mana ada korang terus interview orang untuk masuk company tu kan? Betul. Korang mesti akan start dengan people yang korang trust with and everything. So kiranya macam Hasif bagi nama, Amy bagi nama, and then macam kita orang tengok siapa yang sesuai untuk live up with that vision. Tapi actually kita orang bukannya semua baru, ada je yang Medcom lama sebenarnya, which is macam lah. Mirul, and then kita ada ET, kita ada siapa lagi yang lama, Awi. Ha, itu kita orang ni kira macam yang orang lama yang boleh stay untuk live up with that vision lah yang kita rasa. And korang dipilih is actually kerana apabila saya membayangkan Medcom, saya nampak muka anda di situ. Macam tu lah. So bila orang cakap macam Medcom tu ternampak muka korang, tapi you guys are, orang kata apa, the best, the face and the person responsible jugalah untuk this rebranding of Medcom. So kalau korang tak ada, rebranding ni tak jadi juga. Betul. So bangga tak korang? Jaya kembang. Oh. So thank you. Okay. I nak tanya Z lah, Z. Okay. I rasa Naim mesti macam, Z tolonglah I jadi creative writing kan. So apa perasaan you bila Naim cakap macam tu kat you? I cakap jatuh ke? Lebih kurang lah. Dia mesti pernah Z rasa. Okay. Z rasa. Mula-mula I rasa macam I terkejut lah sebab tiba-tiba Naim macam random lah tanya I. But then I rasa macam happy lah sebab dia trust I untuk masuk and jadi ahli Medcom ni lah. Normie. Trust. Dah habis ke? Dah ke? Apa perasaan ni sebenarnya? Happy. Conclusionnya si happy. Okay. So nyesal tak? Okay, sorry. Okay, so next kita tanya Awi. Awi. Macam Awi macam mana perasaan untuk sambung? Awi. Semua orang stop terminate. Apa kontrak tiba-tiba Awi sambung kan? Rasa dibangga lah kan. Dapat continue. Rasa macam dipercayai lah. Macam Naim letak harapan, Mat. Takut. Betul ke Naim? Ha? Betul ke? Sebenarnya nak buat. Tapi dah sampai hati. Tak adalah. Okay, kalau Mirul macam mana? Mirul yang... Mirul. Mirul yang 1, 2, 3. Yang tu. Masa awal-awal tu macam masa sedih sebab dengar-dengar macam kena buang kan? But... Dengar-dengar kena buang. Then... This MAP because... dah... terpilih masuk balik untuk Medcom ni. Then... terus naik pangkat ke department leader. So for me, So I'm happy with it. Dan it's happy to working with you guys. Redang tu macam Mirul menunjuk perasaan. Ini adalah kali kedua. Tak, ini dah keempat kot. Dah empat lah. Banyak nampak benda. Okay, orang baru macam Naim pula macam mana? Apa perasaan bila masuk Medcom? Perasaan rasa
Tadi pakai dengan kain plekat macam nak pergi surau. Perasaan sangat-sangat happy. And betul lah macam Awi cakap, rasa sangat dipercayai. Sebab kalau sebelum ni kerja dengan Naim dalam MDS, so bila dia dah nampak possibility, dah nampak experience bekerja bersama-sama. Ada sikit musical. Tapi rasa best lah sebab dapat kerja lagi bersama-sama. Sebab Medcom ni pun antara my minat jugalah. Dari kecil kan ni? Aku besar ni nak Medcom. Cita-cita. Okay. So sepanjang kita bermedcom, bermedcom for this whole semester kan, I suka perkataan tu. Mesti ada macam like experience yang bapak best, like korang tak dapat lah dengan club lain ataupun apa dia korang lah buat kat luar. Yes. So apa experience yang best bagi korang sepanjang korang bermedcom? Doom lah Doom. Macam termenung je Doom. So dah lama tak Doom cakap. Ada cakap tapi macam dia potong kesan je. So, oh iya ke? Sorry tak dengar. Tak ada lah. Okay, so for me, I don't really like to like macam mana nak cakap mana? This one moment je best, that one moment je best. But inside is you guys lah sebenarnya. Oh, thank you. Yeah, for me that is the best part. Sebab you guys have your own personality, characters, and itulah getting to know you guys. Whatever we do, I would know. Oh, sekejap pergi ada event Medcom ni, mesti best. Ni mesti jumpa korang, memang confirm best. So you so you look forward lah kalau macam ada Medcom punya event. I mean, itulah the anticipation is there. Oh, so you macam excited lah. Sebab cakap orang make up satu kali. Kalau Mimi macam ni Mimi. Sepanjang dah bertahun-tahun. Bertahun-tahun. Yang paling senior ni. Yang waktu kita collab dengan ketua PB tu lah. That's my first time tau jumpa ketua PB dan perangai dia pun boleh masuk air jugalah. Sebab saya tak expect kan. Dengan Adel pula boleh macam ingat tahu waktu dia cerita pasal yang roti bakar tu. Roti bakar? Yang you ingat dia letak roti kat tengah-tengah. Oh, and yang ayun-ayun ayun tu kan. Yang dia apa? Masak roti bakar. Then how menunjukkan benda tu stupid lah you. Okay, Cashfree pula macam mana? Best experience ke? Ataupun kan, kalau tak best pun, share je apa-apa your experience. Best moment is probably during the photoshoot. Oh, iya dia. Oh, yang kau komplain panas tu. Photoshoot. Photoshoot. Panas weh, semua panas. Aku lari. Best lah sebab time tu aku dapat kenal muka korang. Sebab aku pun tak kenal korang. Sebab aku kenal korang pun from Naim sendiri. Tapi time tu kau tak kenal aku pun. Aku tak ada kot time tu, COVID. Oh, pada aku FOMO, boleh cakap pasal photoshoot. Aku FOMO, sorry. Dia dalam ni photoshoot dia asing. Oh, patutlah dia cakap gambar best. Gambar dia paling sli toto yang cantik dia. Oh, dia dia lah. Kau fikir tu sama sebab tak nampak muka. Third question. So, apa korang punya expectation ataupun harapan untuk masa depan bagi Medcom ni? So, Adel. Mimi. Adel, you nampak visionary Adel. Jawapan tu mesti best. Berwawasan. Okay, apa-apa you punya harapan? Ataupun apa yang you expect Medcom ni untuk akan datang lah, chance yang akan datang. I nak Medcom ni jadi yang terbaik lah. Terbaik. Maksudnya macam we can as much as what we have achieved this past apa one semester, I think that macam in the future we have more plans. We have we have more plans and all lah. So I think that we can achieve more than what we have achieved this semester. Yes. Faham tak? So I can see Medcom growing bigger and bigger, and I want to see that with you guys, and I want to stay with you guys. Peringat menangis kan? Pelanggan tipu. Sial. Setuju. Okay, Mr. Viking. Kau jawab.
apa kau expect for future Mr. Viking? Cringe gila Mr. Viking ni. Satu. Out of all Metcon members mesti dia paling cringe. Yeah. Siapa setuju angkat tangan? Zairin. Zairin. So kira macam waktu first kita kenal Metcon ni macam sebuah persatuan macam oh ambil gambar just macam like that. Lalu, macam lah. Tak ada lah lara. Dia seimbang dunia akhirat lah. Oh. Alhamdulillah. Okay. Okay. Memang perlukan orang macam Awi. So bila kita tengok macam Metcon ni bukan saja satu persatuan yang macam oh budak-budak kreatif ambil gambar video. Tak, bukan. Nah, tak. No. Bukan. Okay, sama-sama. Dia so kita harap macam Metcon ni jadikan satu persatuan yang mana kita ada semua benda. Kita boleh buat video. Kita sumbang dengan ceramah. Kita harapan tau. Ya, so harapan ni adalah menjadi sebuah persatuan yang lebih daripada apa yang ada. Oh ye. Yeah. Kan senang. Kaki spin lah dia ni. Sebab Viking. Okay. Okay, next ET pula. Oh. Me. Yes, you. Okay. Yes, you. Harapan for the future. Okay, for ET. Right now dah rasa macam we are the big family for ET. I think for the future kita akan ada orang baru. So memang ada. Memang ada kan? Okay. So in the future kita akan create more person in Metcon. And even though dah besar, so kita akan besarkan lagi nama Metcon ke arah serata dunia. Serata dunia ni. What the world? Malaysia dulu. Okay, so last. Kita tanya kita punya presiden lah. Ni lah saya dengar ni. This is yang paling kita nak dengar sekali. Harapan saya semoga korang dapat presiden baru. Oi, tak relate kan? I hope that what we've learned from what we do dekat Metcon ni korang guna bila korang dah besar. Tak kisah korang kerja as apa ke and everything. So that's my hope for you guys. I hope this is an investment for your future self. Yes. Yeah. Honestly, yes. Honestly, sebab tu I masuk Metcon tu. Untuk apa? Fix my apa anxiousness talking in front of camera, talking to people. Dah tiba aku buat session. It's okay. It's okay. Kau ingat waktu kita punya photoshoot kan? Sebenarnya photoshoot kita kan tak ada orang komen lah. Tapi sebab macam kita punya photoshoot tu macam apa orang kata, macam kau-kau gila, faham lah? Betul. Dengan adik-adik yang pakai rantai. Sisi Normi jadi balak. Balak. Oh. And everything kan. Aku boleh recreate tau sekarang. Tapi that's one thing lah. Sebab rasa macam it's just the way we look. But doesn't mean that we don't have that good attitude ke berhemas sebagai student ke. Betul. Macam dunia dah evolve, so kita punya style evolve. So macam that doesn't define anything lah benda tu. Don't judge book by Betul. Betul. Apa yang Awi cakap semua. Semua yang Awi cakap betul. Jadi sama MK 1 1 2 3. MK. I rasa macam kesian juga actually dekat probably like Haziq dengan Naib the most. Lepas tu maybe Awi sekali. So aku rasa kalau aku balik bilik and macam aku cakap sama Metcon je banyak kan, korang tak stress dekat kadang? Ui, dia setuju. Ui, aku pernah. Tak pernah macam sampai pukul 2-4 pagi tu cakap sama Metcon je apa semua benda kan. Tak ada live. Aku nak tidur pun tak boleh. Ha. Aku nak tak selut. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Haziq. Oh macam tu. Okay. So I harap, I harap taklah. So kita orang semua harap yang you guys, kita orang punya viewers, audience untuk terus menyokong Metcon. Okay. Yeah. Subscribe. You guys punya view, like itu semua sangat-sangat memberi bantuan. We appreciate everything. Yes. We appreciate. Love and appreciate you. So, macam appreciate gila-gila. And kita orang pun akan ada event, so make sure korang datang. Idols be join. Sampai next sem. Banyak tu. Punya next sem. Punya next sem. Kita dah plan yang best-best untuk you guys. Okay. Stay tuned. Bye everyone. Don't hit you. Hey. Bye. Thank you. What's up, Metcon? M. 2, 2, 3, okay.